Assalamualaikum and a very good day to all of my science teacher of SK Sungkai. So today I'm going to teach you on how to write a poem, and we are going to focus on rhyme and repetition. Okay, anak-anak, hari ini kita nak belajar tentang menulis sajak. Kita akan fokus kepada rhyme dengan repetition, ulangan dan juga irama. Okay, first sekali, I'm going to tell you about this competition, pertandingan koakademik bahasa Inggeris sekolah rendah. Okay, so nanti ada pertandingan menulis sajak bahasa Inggeris, and you will get certificate in district level. Okey, ada anak akan dapat sijil peringkat daerah kalau masuk dekat dalam pertandingan ni. Senang saja. Okey, syarat-syarat dia, the rules, this competition is open to all primary school pupils. Okey, pupils maksudnya semua murid-murid boleh masuk pertandingan ni, from year 4 to year 6 pupils. Okay, daripada darjah 4 sampai darjah 6. The theme, tema dia is Rise When You Fall. Rise ialah bangun, fall ialah jatuh ataupun gagal. Okay, jatuh ataupun gagal. When you, apabila awak. Okay, jadi temanya ialah bangun apabila awak telah gagal ataupun telah jatuh. Okay, lines yang kita nak guna, barisan yang kita akan guna, berapa baris? Daripada 12 hingga 16 ayat. Okay, 12 hingga 16 ayat. Tajuk dia, title, choose appropriately. Pilih yang berpatutan dengan awak punya tema yang diberi. Okey, nanti bila dah siap, hantar kepada guru bahasa Inggeris masing-masing untuk dia semak. Lepas tu, awak boleh type semula guna Times New Roman font dia. 12 dia punya size dengan spacing, jarak dia ialah 1.5. Okey, sekiranya awak tidak ada komputer untuk type, tak apa, awak hantar di dalam WhatsApp. Okey, mula-mula tulis dekat kertas, lepas tu hantar melalui WhatsApp, awak type sendiri. Boleh? Okey. Seterusnya, okey. What is poem? What is poem? Poem ialah sajak. Okey, sajak yang ada stanza dan lines. Okey, stanza ni ialah rangkap. Rangkap dia macam perenggan. Okey, for this competition, untuk pertandingan ni, I advise you to use one stanza or two or three. Okey, satu, dua atau tiga. Okey, lines ataupun baris, awak boleh pilih 12 hingga 16 baris. Okey, jangan kurang daripada 12, jangan lebih daripada 16. Maksudnya daripada 12, 13, 14, 15 ataupun 16 baris. 16 ayat. Okey. Now, this is how we are going to write a poem. Okey. Choose emotion. Pilih emosi awak untuk tajuk ini. Okey, tajuk dia, tema dia tadi ialah Rise When You Fall. Okey. Kalau kita tengok daripada tajuk ni, bangun daripada kegagalan. Okey. Jadi mula-mula sajak mestilah dalam keadaan yang sedih dan bertukar menjadi sesuatu yang lebih positif. Okey, what is happy? Gembira, angry, marah, sad, sedih, thankful, bersyukur, positif,
hopeful, berharap menjadi lebih baik, excited, gembira. Down ni perasaan yang dah rendah, perasaan yang sedih. Okay, now, tadi teacher kata daripada negative to positive, right? Okay, dengan negative part, kita tengok angry, negative, sad, negative, down, put, negative. Okay, now, jadi yang gembira seterusnya ialah happy, thankful, positive and excited. Of course, hopeful pun ada. Okay, now, kita teacher nak ajar tentang rhyme, irama. Okay, bahasa Melayu, bahasa Inggeris sama saja. Bila tulis saja poem, dia ada irama. Okay, tengok irama dekat dalam pantun. Ini pantun ni bukan sajak, lebih kurang samalah. Okay, anak katak tepi perigi, buah mempelam dalam baldi. Biar buruk rupa diri, asalkan pandai mengambil hati. Okay, so, tengok kat sini. Perigi, baldi, diri, hati. Okey, nampak? Semua ni adalah irama. Belakang dia semua huruf I, bunyinya E. Begitu juga dekat dalam rhyme for poem. Okey, rhyme tadi ialah irama. Untuk menulis sajak, tadi kan teacher kata ada emotion kan? Ada emosi. Jadi, rise when you fall. Okay, bangun semula apabila anda jatuh. Okay, jadi kita mesti bermula daripada negatif kepada positif. Jadi kita akan mula dengan sedih. Okay, sad. Seterusnya kita akan pergi bagaimana nak settlekan masalah tersebut, ialah how. And last sekali, goal apa yang kita nak dalam sajak ni. Okay, akhir sekali apa yang kita nak. Okay, so kita mulakan dengan okay. Berapa dah berapa tahun pandemik? 2 tahun ni, ada anak 2 tahun. Okay, tulis, it is almost 2 years. Sudah hampir 2 tahun. So, okay, we are focusing on years. Okay, bunyi dia ear, ear, ya, ear. Okay, this one, ear. Okay, ini adalah salah satu tips untuk memilih rhyme irama. Okay, kita ambil A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T. Okay, salin saja balik. Kita tulis balik. Ya, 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 ya. Okay. Ya. Ah, ya, ya. Tak ada maksud. Ear. Okay. Sepatutnya beer. Tapi kalau tambah B, dia jadi bear. So, tak boleh guna. Bukan sebab ejaannya. Maksud. Maksud. Bunyi dia. Rhyme dia. Kia. Tak ada maksud. Tak ada maksud. Dia. Sayang. Ada maksud. Ear. Telinga. Ada maksud. Fear, takut. Alright. Gear, kereta. Tak ada kena-mengena. Hear, dengar. Boleh guna. Yeah, tak ada maksud. Gear, tak ada maksud. Gear, tak ada maksud. Lear, tak ada maksud. Mear, tak ada maksud. Near. Ha, near, dekat. Ada maksud. Boleh guna. Oe, tak ada maksud. Okay,
Yang ini macam bear tadi, sepatutnya peer. Tapi bila jumpa P, dia jadi bear. So, tak boleh guna sebab bunyi dia lain. Kier tak ada maksud. Real ada maksud. Sear tak ada maksud. Tear ada maksud. Tear ni tangisan ya. Okay. So, apa yang kita boleh guna ialah dear, ear, fear, here, dear, near. Okay. Ini yang teacher pilih, yang teacher nak masukkan ke dalam rhyme sajak teacher ni, ke dalam poem teacher ni ya. Okay, it is almost 2 years. Okay, teacher nak buat rindulah. Okay, missing all of you, dear. Okay. Then takut. Teacher ambil fear tadi. I feel fear. Bila awak tak dekat. Okay, when you are not near. When you are not near. Tengok. Kita ada dear, fear dan juga near. Okay, ini ada 4. Okay, ni rhymes yang ada 4. Okay, next. Teacher pergi perenggan kedua. Okay, this is the first stanza. Stanza pertama. Okay. So, teacher nak pergi kepada how. Bagaimana kita nak macam mana perasaan teacher untuk menyelesaikan masalah dia ni. Kan? Okay. Teacher buat when we will meet again. Bila kita nak jumpa lagi. Okay, again. In. Okay, teacher boleh juga guna cara yang sama. Okay, dengan ejaan A, B, C, D, E, F ni semua. Tapi kalau teacher malas, okay, teacher boleh buka satu website. Website ni ialah Rhyme Zone. Rhyme Zone ya. Okay, teacher tunjuk macam mana nak guna. Okay, Rhyme Zone ni. Okay. Apa tadi? Again. Okay, search. Okay, perkataan apa yang dekat dengan again? Tengok ya yang belah hijau ni. Tak banyak. Again, tak banyak. Tak banyak. Okay, ni teacher buang names ya. Names teacher tak nak. Search again. Teacher tak nak nama orang. Teacher tak nak nama orang. Okay. Then, when, man, then, I mean, ran, petroman, sand, and 10% event. Bolehlah. Teacher nak ambil event. Acara. When we will meet again, banyak. There are so many event. Banyak kan acara yang kita tak boleh buat sepanjang 2 tahun ni. Okay. Yang kita tak buat. That we have not done. Okay, nampak tak? Again dengan event. Tapi teacher tukar. An. Teacher tak mau guna sama. Okay, teacher tukar. Okay. Dan. Okay, teacher ambil dan. Dan. Search. Buang nama. Teacher tak mau nama orang. One. Dan. Nine. Won. Teacher nak won. Tak ada menang. Okay.
fun lah, teacher ambil fun. That we have not done. It is not fun. Tak seronok. Okay. See? Dua di atas. Dua di atas. Dua di bawah. Okay. Dua di atas ni dia guna in. Dua di atas, di bawah dia guna an. Dan fun. Again, event. Yang atas ni semua sama. Awak boleh jadi 4 ataupun 2-2. Okey, sekarang ni kita nak habiskan sajak ni. Okey, yang atas ni tadi sedih. Stanza number 1 sedih. Stanza number 2 dia fikir apa nak buat. Okey, stanza 3 ialah harapan dia. Okey. Harapan dia ialah okey. When we meet again, it is almost 2 years. Missing all of you, dear. I feel fear when you are not near. When we meet again, there are so many events that we have not done. It is not fun. Day by day. Okay. Day by day. I am praying. Okay, day A. Kita guna cara yang sama kat atas tadi. B, K, D, V, tak ada. H, I, J, K, L. L, M, N, W, P, K tak ada, O, P, Q, R, C, T tak ada, Y, C tak ada. Okay, so teacher akan ambil C. Day by day, so much to say. Hari demi hari, banyak benda nak cakap. Okay, apa yang positif? I am going to pray. Okay. I am going to pray. There will be a better day. Okay, semua A. Teacher ulang dua kali pun tak apa. Day, say, pray, day. Okay. Ni salah. Salah eja pula ni. They. There will be a better day. Ha, nampak? Okay, ini ialah rhymes. Okay, berapa line? Teacher ada 3 stanza. 1, 2, 3. And then I have 12 lines. 2 barisan. 2 pula. 12 lines. Is it enough? Yes. Pertandingan ni kata 12 hingga 16. Okay, so next is repetition. Ulangan. Okay, ulangan. Okay, tengok ya. Contoh dia ialah ini teacher tak ada buat tajuk. Okay, awak rasa nak buat tajuk dia apa? Okay, teacher nak ambil yang ni lah. A better day. Tajuk teacher ialah title A better day. Okay. Next, repetition, ulangan. Okay. Contoh ya. I want to buy a flower. Okay. A flower for my mom. Okay. It is yellow in color.
It is her favorite sunflower. Okay. Ini happy ya. Okay. I want to buy a flower. Kenapa tak belakang ni? Sama tak? A flower for my mom. It is yellow in color. It is a favorite sunflower. Okay. Tak sama belakang dia. Tapi kalau awak tengok kat sini ialah. Okay. Nampak? A flower. Dua kali. It is. Dua kali. That's mean itu ulangan. Ya. Itu ulangan. Repetition. Tak semestinya belakang dia sama. Tetapi dia berulang. Okay. Tak semestinya sama tetapi berulang. Okay. Jadi boleh juga sebab dia repetition, ulangan, awak ulang saja atas dia. Awak ulang atas di, ya, for example, tengok ya, teacher ulang. Sorry. Ulang. Oh, lagi sekali. Silap. Kopi. Okey. Ha, teacher ulang dua kali. Nampak? Okey. I want to buy a flower for my mom. It is yellow in color. It is a favorite sunflower. Teacher ulang lagi sekali. I want to buy a flower for my mom. Ibu sakit. Oops, sorry. Okay. Ibu sakit ya. She is in pain. Okay, ibu sakit. She is in a hospital. Okay, atas sama dua kali. Flower dengan flower. Yang ni she is dengan she is. Okay, ibu dia nak bagi bunga kat ibu dia. Ibu dia dekat hospital. Okay, berapa lama dah ibu dia dekat? Okay, boleh ulang lagi. Okay, jangan ulang banyak kali ya. Yang ini kita belajar saja. Nanti awak janganlah ulang banyak kali macam ni. Tak elok. Okay. Telah ya. Teacher ni tengahlah she is. Ibu dah sihat. Teacher nak buat she was in pain. She was in a hospital. Tak baiklah. Ibu dah nak sihat dah. Kalau she is tu maksudnya dia masih lagi sakit. She was, dia telah tidak sakit. Okay, a flower for my mom. Okay. Two more days. Waiting for her. Two more days. She will coming. She will be coming. Sorry. She will be coming home. Okay. Nampak? Okay, I want to buy a flower. A flower lagi sekali. Two more days. Lagi dua hari. Two more days waiting for her. Dua hari tunggu dia. Two more days. She will be coming home. This is repetition. Okay, nanti tengok. Baca banyak kali, fahamkan. Kalau ada soalan boleh tanya kemudian ya. Okey, good luck. Teacher harap awak siapkan sajak awak dan beri kepada guru bahasa Inggeris awak supaya semua orang dapat sijil peringkat daerah. Okey, good luck ya. Bye.